أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، sebelum kita baca kitab pada pagi ini, seperti mana tahun lepas bila kita jumpa minggu Jumaat terakhir daripada bulan Ramadan, kita isi dengan baca selawat 100 kali. Dan kita sarankan agar Jumaat yang terakhir ini kita belajar bagi boleh baca selawat banyak hari, banyak kali. Dalam hadis kata, perbanyakkan selawat dan salam pada malam dan hari Jumaat. Ulama menghuraikan maksud perbanyakkan itu ialah sekurang-kurangnya 300 kali. Baru nama banyak. Kalau tekat baca sekali, 200 kali tak nama banyak. Dan yang bagus lagi baca 1000 kali. Maka pada pagi ini kita bukan nak baca 1000. Kita baca 100. Baki lagi mentah nak sebut jumpa maghrib ni, tuan-tuan baca sendiri nak bacanya ana. 200, 300. 1000 kali. Dan 100 kali ni hanya makan masa lebih kurang 7 minit. Berarti kalau nak baca 1000 kali perlu kepada 70 minit. Jadi kita baca dulu dalam masa 7 minit untuk kita selesaikan selawat pada pagi ini. Baki lagi kita baca masing-masing tak kira pukul berapa. Sementara nak jumpa maghrib, kita sempat habis sekurang-kurangnya 300 kali. Rajin lagi 500 kali, rajin lagi 1000 kali. Selawatnya pendek tapi lengkap. Kalau ikut saranan Al-Imam Yusuf An-Nabhani rahimahullah dalam kitabnya Afdalus Salawat, dia cadang supaya kita baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tu ringkas dan padat. Ada dalam tu selawat, ada dalam tu salam, ada dalam tu Nabi Muhammad, ada dalam tu penghulu kita Nabi Muhammad, ada dalam tu keluarga baginda, ada dalam tu para sahabat. Rasulullah, Ahlul Bait, sahabat. Tiga kumpulan. Selawat dan salam. Jadi kalau kita baca langgut tu pun boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ataupun kita nak tambah lagi sepatah. Wa barik wa sallim. Wa barik, berikan keberkatan. Berikan keberkatan maksudnya tambahkan kebaikan. Jadi kita pilih lafaz yang kedua, kita tambah barik. Tuan-tuan ikut saya pelan-pelan. Cukup 100 kali kita berhenti. Nanti hal lebih tuan-tuan sambung sendiri. Tak kira lah sambung ke 8 pagi ke ke 9 pagi. Yang penting sebelum maghrib kita selesaikan hari ini sekurang-kurangnya 300 kali. Lepas tu kalau rajin lagi teruskan pada minggu-minggu yang akan datang, tiap-tiap Jumaat 300 300 300 300. Kalau 100 kali 7 minit nak dapat 300 memerlu kepada 21 minit. 21 minit ni sambil berjalan boleh, sambil naik kereta, naik kereta boleh, tinggal nak baca dengan tak baca. Jadi tuan-tuan ikut saya pelan-pelan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
jam menunjukkan pukul 7:05. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. 7 minit semua. Kita mula azan 7:05 minit. Lah ni 7:12 minit. 7 minit 100 kali. Berarti kalau kita nak baca 1000 kali memerlukan 70 minit, sejam lebih 10 minit. Jadi ada masa lapang kita bacalah. Saya baru ni pergi Mekah, ada satu kitab saya pi hari tu nak beli. Tapi saya kata, tengok kitab tu, saya kata esok lah nak beli. Esok memang tutup. Lepas tu tak beli, berkelak. Dalam kitab tu tajuk dia menceritakan tentang kelebihan selawat dan orang-orang yang Allah anugerahkan keistimewaan dengan sebab dia baca selawat. Nama dia kitab tu Badrul Munir ke Sirajul Munir. Tapi saya pesan kat seorang sahabat yang pergi Mekah, lalu duduk dalam Mekah, tolong beli kitab tu Ustaz. Ada satu kitab lagi tajuk dia Ikhtilaf A'immah, Asbab Ikhtilaful A'immah wa Awamiluhu, karangan Syekh Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi rahimahullah, pengarang kitab Aujazul Masalik Syarah Muwatta Imam Malik setebal 15 jilid. Dia kaji hadis yang begitu banyak, akhirnya dia tulis kitab tajuk dia Kenapa Ulama Berselisih, sebab-sebab perselisihan di kalangan alim ulama imam-imam mazhab, supaya kita tidak memperlekehkan mana-mana imam mazhab kerana mereka berselisih dengan alasan-alasan yang kukuh. Juga dijual di maktabah tersebut. Dan hari ini merupakan hari yang terakhir daripada bulan Ramadan, daripada hari Jumaat. Hari ini sebelah semalam 25 hari bulan. Kita tak tahu bila Lailatul Qadar. Allah sembunyikan supaya kita mengambil berat setiap malam pada bulan Ramadan yang kita jumpa. Allah Ta'ala bunyikan saat doa mustajab pada hari Jumaat, supaya kita berdoa pada segala waktu pada hari Jumaat bila kita berasa nak baca doa. Allah sembunyikan Al-Ismul A'zam, nama Allah yang paling mulia, supaya kita berdoa dengan semua nama-nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah sembunyikan redanya dalam ketaatan, supaya kita mengambil berat dalam semua ketaatan. Allah sembunyikan murkanya dalam maksiat, supaya kita menjauhi segala maksiat. La tanzur ila sigharil khati'ah
Walakin anzur ila azami man asaita. Jangan kamu melihat kepada kecilnya dosa, tapi lihatlah kepada keagungan dan kebesaran siapa yang kamu buat dosa kepadanya. La tanzur ila sigari dzambi walakin anzur ila azami rabbi. Jangan kamu melihat kepada kecil dosa, tapi perhatilah kepada keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan dosa oleh sebahagian manusia. Dan Allah sembunyikan al-wali minal mu'minin, para wali Allah di kalangan orang beriman, linuhsinadh-dhanna bi jami'il khalq, supaya kita berbaik sangka dengan orang Islam, supaya kita bergaul baik dengan orang Islam. Karena kita tak tahu, mungkin orang yang kita hina, yang kita kutuk tu, dia tu wali Allah, orang dekat dengan Allah, yang doanya mustajab. Walain sa'alani la'u'tiyannah walain ista'adhani la'u'izannah. Kalau dia minta ke aku, aku bagi. Kalau dia minta berlindung, aku lindung dia. Inna lillahi ibadan, Allah memiliki hamba-hamba asy'as akbar, yang rambutnya tidak terurus, jubahnya, pakaiannya berdebu. Madfu'un bil abwab, kalau dia pergi rumah orang, orang tak benar masuk dalam rumah. Law aqsama 'ala Allah la abarrah, kalau dia bersumpah dengan nama Allah, kalau dia berdoa dengan nama Allah, Allah mustajab cepat. Ada di kalangan nabi yang terkenal, nama dia nabiyyun masyhur. Ada di kalangan nabi yang tidak terkenal, nama dia nabiyyun mastur. Seperti Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Musa nabiyyun masyhur, Nabi Khidir nabiyyun mastur. Nabi Musa disuruh pergi mengaji kat Nabi Khidir dalam suratul Kahfi. Menunjukkan bahawa nabi ini dua jenis, ada yang dikenali, ada yang tidak dikenali. Tapi dua-dua nabi. Maka begitu juga wali Allah, orang dekat dengan Allah ni, ada yang masyhur, ada yang mastur. Yang masyhur al-khulafa'ur rasyidin, yang masyhur al-asharatul mubasyirin bil jannah, 10 orang yang dijamin masuk syurga, waliun masyhur. Yang mastur seperti Uwais al-Qarani rahimahullahu ta'ala. Uwais al-Qarani, dia bukan sahabat, dia tabi'in. Dia beriman zaman Rasulullah masih hidup, tapi dia beriman melalui sahabat. Dia tak jumpa Rasulullah. Bila tak jumpa Rasulullah, dia bukan sahabat. Dia berbakti kepada mak dia, dia kena penyakit sopak, dia doa supaya Allah hilangkan penyakit sopak, melainkan bagi tinggal sikit besar duit di rahim, di lengan dia, supaya dia tengok anak kecil itu, dia syukur hilang banyak. Dia ni kalau jumpa orang, dia berpura-pura sebagai orang biasa, duduk depan orang buat biasa. Orang nampak dia, orang nak anggap dia bodoh. Berkawan duduk jaga unta, duduk tepi kubur, duduk tepi pasir, duduk tepi pasir. Depan orang dia buat ta'ati, depan belakang orang dia buat ibadat. Sehingga disebutkan dalam hadis, dia seorang yang majhulun fil ardi wa ma'rufun fis sama. Seseorang yang tidak dikenali di bumi tapi terkenal di langit. Malaikat di langit kenal, orang di bumi tak kenal. Kerana dia orang dekat dengan Allah, tapi mastur, disembunyi, tersembunyi, tak dikenali. Nabi SAW pesan, wahai Umar, satu masa nanti akan datang ke Mekah seorang lelaki daripada Yaman, daripada daerah Qaran, nama dia Uwais. Dia ni sangat berbakti kepada ibu dia, dia kena penyakit sopah, berubat lega apa semua. Rasulullah cerita ciri-ciri dia, kalau kamu berjumpa dengan dia, sampaikan salamku kepadanya dan suruh dia beristighfar untuk kamu. Rasulullah kirim salam ke Uwais al-Qarani rahimahullah. Rasulullah suruh Uwais al-Qarani, seorang tabi'in, seorang yang tidak terkenal, minta Allah ampun dosa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni sahabat, nak ajak ku, walaupun orang hebat, orang yang fadil, kadang-kadang memerlukan doa daripada mafdul, orang yang lebih mulia, memerlukan doa daripada orang yang kurang mulia daripadanya. Seorang tabi'in, seorang sahabat, suruh minta tabi'in doa ke dia.
Maka ulama sebut bab mencari orang baik. Dalil yang digunakan oleh Imam Nawawi rahimahullah ketika menulis bab itu, dia mendatangkan ayat Quran suratul Kahfi, Nabi Musa percaya Nabi Khidir. Nabi Musa nak jumpa orang baik, dia tak duduk di rumah dia saja, dia keluar pergi cari. Maka Sayyidina Umar dia ajak pergi cari seorang yang baik. Kain salam, bagi salam. Maka Sayyidina Umar pun cari, tiap-tiap tahun orang main haji dia tanya. Tahun pertama tak jumpa, tahun kedua tahun dekat-dekat nak meninggal dunia jumpa. Sepupu dia kata, "Ah, orang yang kamu cari itu main haji sekali kami, tapi dia bukan duduk kami, duduk dengan unta." Duduk di Nuh kat Mina. Maka Sayyidina Umar pun menuju naik kendaraan menuju pergi cari jumpa dia. Dia tengah semayang sunat dengan Sayyidina Ali. Maka Sayyidina Umar pun, Sayyidina Ali pun bagi salam kepada dia, jawab salam. Maka Sayyidina Ali tanya dia, "Siapa nama kamu?" Jawab oleh Sayyidina Uwais Al-Qarani rahimahullah, "Nama saya Abdullah." Dia suka orang tak kenal dia sampai nama dia pun dia tak muhabbat. "Nama saya Abdullah." Apa makna Abdullah? Hamba Allah. "Nama saya hamba Allah." Maka Sayyidina Ali kata radhiyallahu anhu, "Kulluna abidullah." Kita semua hamba Allah. Tapi saya nak tahu, kami nak tahu, "Al-ismul ladhi sammatka ummuk." Nama yang mak kamu bubuh sewaktu dia melahirkan kamu dan sewaktu dia report di Jabatan Pendaftaran Negara dulu. Kalau zaman tu ada Jabatan Pendaftaran Negara buat surat beranak, kami nak tahu nama hati yang surat beranak. Maka dia tanya, "Kami nak tanya nama yang diberi oleh ibumu ketika melahirkan engkau." Sayyidina Uwais tanya, "Kenapa kamu nak tahu nama aku? Kamu dua ni siapa?" Masa tu WhatsApp tak ada, nak kenal tak boleh eh? Maka tak kenal khalifah. Maka jawab oleh oleh Sayyidina Ali, "Saya Ali bin Abi Talib, ini khalifah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu." Barulah dia tanya apa tujuan. Maka Sayyidina Umar bagi tahu Rasulullah kain salam kat dia, suruh dia istighfar kepada mereka. Menangis dia, baru dia istighfar. Kemudian dia kata, "Saya nak berpisah dengan Sayyidina Umar dah. Nak pergi mana? Nak pergi negara sekian." Sayyidina Umar kata, "Aku nak bagi harta." "Mau?" "Tak mau." "Aku nak tulis surat kepada Menteri Besar sana supaya layan kamu dengan baik." "Tak mau. Aku lebih suka orang tak kenal aku daripada orang kenal. Aku nu fi ghabra'in nas." Ghabra'in nas, orang yang tak dikenali lebih aku suka lagi. Maka Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari rahimahullah tulis dalam kitab Hikam, dalam bab Al-Khumul. Khumul mana supaya orang tak kenal. "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu natajuhu." Tanamkan kewujudanmu di bumi yang tidak terkenal. Sesuatu bijian yang tumbuh tanpa ditanam di dalam bumi tidak akan mendatangkan pokok yang baik. Maksudnya pokok durian nak jadi buah, pokok buah nak keluar buah durian yang baik, pokok mutan nak menjadi pokok dan kemudian mengeluarkan rambutan yang baik, mesti ditanam dalam tanah. Kalau ambil biji durian buah dalam mari, ambil biji mutan buah dalam peti air, sampai bila pun tak tumbuh pokok. Nak bagi biji muktan tu mengeluarkan pokok muktan dan mengeluarkan buah muktan, mesti disembunyikan terlebih dahulu dalam bumi, ditanam supaya orang tak nampak, orang tak kenal dia. Lepas tu dia mengeluarkan tunas, mengeluarkan pokok. Lepas tu keluar daun, keluar buah. Jadi buah yang kita makan hasil daripada peringkat awalnya madfun, ditanam dalam bumi, dikambuh dalam tanah. Orang tak kenal pun biji durian, biji muktan tu, kerana disembunyikan. Yang selepas disembunyikan melahirkan pokok yang masyhur. Maka ada di kalangan manusia yang masyhur dan mastur, yang dikenali dan tidak dikenali. Begitu juga malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar adalah salah satu malam yang tidak dikenali di sisi sebahagian, dikenali di sisi sebahagian yang lain. Orang-orang tertentu Allah izin boleh kenal Lailatul Qadar, boleh jumpa Lailatul Qadar. Ada perkara luar biasa yang mereka jumpa. Tapi kebanyakan orang tak jumpa.
walaupun tak jumpa, kalau kita buat ibadat bertembung dengan malam tersebut, dapat pahala lebih baik daripada beribadat 83 tahun 4 bulan. Itulah jumlah alfi syahrin, 1000 bulan yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran. 1000 bulan itu bersamaan dengan 83 tahun 4 bulan. Sekali ibadat Lailatul Qadar sama dengan ibadat umur kita seumur hidup. Umur kita belum tentu boleh hidup sampai 83 tahun. Tapi Allah bagi pahala serupa ibadat 83 tahun dengan kita mengambil berat malam Lailatul Qadar. Jadi masa masih ada. Malam ni malam 26, 26 di Malaysia, di Mekah 27 lah. Sebab di Mekah orang puasa awal. Mekah Madinah puasa awal. Saya malam pertama di Madinah. Puasa di Madinah. Sampai-sampai malam tu terus ijtihad nampak 6 bulan, terus sembahyang tarawih. Di sini duk makan ni. Sini hari Isnin duk telan ni. Kami puasa dah. Ha, jadi kira dalam dunia ni yang puasa banyak kami. Pasal awal terlajak azhari. Pasal mula awal eh. Jadi di Mekah malam ni malam 27. Kita baru 26. Malam besok baru kita malam 27. Imam Syarawi rahimahullah membaca dua buah hadis. Hadis pertama, carilah Lailatul Qadar pada malam ganjil. Hadis yang kedua, orang jarang baca. Juga dalam malam genap. Kenapa malam genap cari juga? Kerana tak sama malam genap di satu tempat dengan tempat yang lain. Kerana tak sama bermulanya puasa. Puasa sana hari Isnin, genap dia hari hari Selasa. Puasa sini hari Selasa, genap dia hari Rabu. Maka sebagian ulama menghuraikan hadis menyatakan carilah pada 10 yang akhir. 10 tu genap ada tu, ganjil dalam tu. Maka kita masih berbaki lagi 3-4 malam. Malam ni 26, 27, 28, 29. Tak banyak lah, 3-4 malam lagi. Maka kita azamlah malam yang berbaki ni nak sembahyang setiap malam paling kurang 40 rakaat. Kalau boleh 50 lagi bagus. Bulan lain nak sembahyang 40 rakaat satu malam payah. Lu tengok gamak sinetron lah apa semua tu, tengok TV lah apa semua, tak ada nak sembahyang sunat. Bulan puasa boleh sembahyang 40 rakaat satu malam. Dengan cara sembahyang fardu Maghrib, Isya, Subuh. 4 campur 3, 7 campur 2, 9. Mayang fardu saja sudah 9 rakaat. Campur tarawih 23. 23 campur 9. 32. Campur tahajud 8. 2 rakaat, 4 kali semayang. Walaupun kita baca 1 ayat, 2 ayat, kita baca semayang tahajud bagi 8 rakaat. 2 rakaat, 1 salam. 8 rakaat, 4 kali salam. Maka sembahyang fardu, sembahyang tarawih, sembahyang witir, sembahyang tahajud dah 40 rakaat. 32 maghrib, insya, subuh campur tarawih dengan witir. 8 tahajud. Rajin lagi qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib 4 rakaat. Qabliyah insya, ba'diyah insya 8 rakaat. Sunat subuh 2 rakaat, 10 rakaat. Berarti 50 rakaat. Satu malam 50 rakaat, 10 malam 500 rakaat. Rajin lagi sunat awabin 2 rakaat atau 6 rakaat. Maka kita boleh semayang antara 40 hingga 50 rakaat lebih kalau kita ambil berat 3-4 malam yang berbaki ini. Jadi kita pulun sembahyang tarawih 23 rakaat, kita pulun sembahyang tahajud 8 rakaat, lepas tu kita jaga fardu dan sunat qabliyah ba'diyah, maka jumlah sembahyang kita setiap malam antara 40 ke 50 rakaat setiap malam. Jadi kita isi dengan sembahyang sunat, sembahyang fardu, baca doa, baca Quran. Quran hatta khatam lagi, boleh speed lagi hari ni. Boleh tambah lagi. Kerana kita mengharapkan kita tutup Ramadan dengan pecutan akhir yang melebihi 20 malam yang lalu, melebihi 5 malam yang lalu, kerana masih ada lagi malam 27 yang kita nak jumpa malam besok. Malam 27, walaupun malam-malam lain juga boleh berlaku, malam 27 paling dititik beratkan, dilakukan
ihtifal, program majlis perhimpunan untuk menghidupkan malam 27. Di negara-negara Arab kita mengaji alim ulama malam 27 di ambil berat, kerana diharapkan juga boleh berlaku pada malam 27. Walaupun begitu, malam ni 26 pun pulun juga, supaya kita memamerkan kepada Allah Subhanahu wa taala kesungguhan kita untuk melebihkan ibadat pada 10 yang akhir. Dan seperti mana saya sebut dalam satu kitab syarah kepada Muqaddimah Hadramiyah, dikatakan bahawa ada dua jenis malam dalam setahun yang perlu kita ambil berat dengan qiyamul lail dengan ibadat yang lebih. Jenis pertama 10 terakhir daripada bulan Ramadan, jenis kedua 2 malam raya. Malam raya puasa, malam raya haji, pulun ibadat macam dalam malam 10 akhir Ramadan juga. Cuma tak ada tarawih. Witir masih ada, tahajud masih ada, solat jemaah masih ada. Maka malam raya juga solat jemaah maghrib, solat jemaah insya, solat jemaah subuh. Malam raya juga sembahyang sunat witir. Malam raya juga sembahyang sunat tahajud. Malam raya juga fardu dan sunat qabliyah ba'diyah. Dan kalau rajin lagi, nak bagus lagi, malam raya sembahyang tasbih. Dalam kitab Hasyiah Qalyubi wa Umarah dikatakan bahawa sunat dan digalakkan sembahyang tasbih pada malam raya. Maka kita buat sembahyang tasbih di sini. Lepas insya kita buat sembahyang tasbih. Buat lepas maghrib tak dah habis. Lepas insya kita buat sembahyang tasbih untuk kita mengamalkan saranan pengarang kitab Qalyubi wa Umarah dalam Hasyiahnya ketika menghuraikan tentang sembahyang raya. Sembahyang tasbih mau berapa jam nak habis? Depa kata sujud dan luruh biji mata. Baca panjang sangat. Ha, baik kalau tak buat langsung, semua hidup sekali, setahun sekali kita buat juga. Jadi mudah-mudahan pencerahan yang kita dapat pada pagi ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayah untuk kita menghabiskan sisa-sisa saat dan jam yang berbaki pada Ramadan pada tahun ini dengan ibadat yang dilipat gandakan. Dan mudah-mudahan kita keluar daripada Ramadan dalam keadaan dibersihkan segala dosa, dikurniakan pahala yang melipat ganda yang banyak, dan diberikan taufik dan hidayah dan istiqamah di dalam melakukan ketaatan kepada Allah dan menjauhi selarangan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Itu ayat dalam surah Fussilat. Satu lagi ayat Allah, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Itu ayat dalam surah Al-Ahqaf kalau tak silap. Jadi dua ayat itu menyatakan bahawa orang yang beriman dan beristiqamah, Allah Ta'ala jadikan dia la khaufun alaihim wala hum yahzanun, tidak takut tidak sedih. Dan ayat yang lain menyatakan dekat nak mati malaikat kata jangan takut, jangan Allah takhafu wala tahzanu, jangan takut dan jangan sedih, dan bergembiralah dengan syurga yang dijanjikan kepada kamu. Itu ayat dalam surah Fussilat. Kalau saya ayat 30 surah Fussilat. Jadi mudah-mudahan Ramadan yang berbaki, Quran yang belum khatam boleh baca lagi sebanyak mungkin, sembahyang jemaah kita jaga, sembahyang tahajud kita jaga, sembahyang Twitter, sembahyang apa tarawih kita jaga. Dan hari ini seperti mana kita sebut bahawa kita usahalah usaha untuk kita baca salawat sekurang-kurangnya 300 kali. Tadi kita dah selesai dah 100 kali, 200 lagi tinggal masa duduk kat tuan-tuan nak perawih masa mana. Masa tak panjang, 100 kali hanya memakan masa 7 minit sahaja. Jadi nak habis 200 memerlukan 14 minit untuk kita selesaikan. Kalau rajin lagi naik lagi 500 ataupun 1000, kalau 1000 lagi bagus memerlukan 70 minit untuk kita selesaikan. Kita tutup Jumaat yang terakhir pada bulan Ramadan ini dengan memperbanyakkan salawat dan salam kepada Nabi SAW. Rajin lagi kita teruskan pada Jumaat-Jumaat yang akan datang, kerana salawat ni fadilat dia terlalu besar. Nanti ada masa lapang kita baca kelebihan salawat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an mashayikhina wa 'an ahlina wa 'an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat.
al-ahya'i minhum wal-amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal du'a'ana kama hiya fi niyatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika ma istata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu wa laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa 'ala 'ahdika wa 'ahdika ma istata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu wa laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك من نعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.